Ah, belakang sikit, belakang sikit. Kasih nampak sofa baru ni, eh. Ah, okey. Alright. Hai Power Rangers, macam korang tahu sekarang ni musim pandemik teruk. Cobik-cobik semua merata tempat. So, Mak Ngah nak ingatkan korang semua, stay at home, stay safe. Mak Ngah marah tau, ha, dengan orang yang tak habis share fake news ni. Ha? Aish. So, Mak Ngah kali ni nak cerita, ajar korang macam mana nak elak diri daripada fake news. Ah, yang pertama simple sangat. Pastikan sumber tu datang daripada sumber yang sahih pandai. Kedua, ya kedua pastikan ada bukti kukuh. Ah, begitu je simple. Okey. So jadilah macam manga, hashtag share je lah. Ah. Bukan macam si Mate tu. Eh, Mate, please listen here, eh. Stop spreading fake news, okay? Ha, daripada media ke, daripada family nurse-nurse tu ke, tak ada seorang pun share your news, eh. So, please keep it real, no caps, hashtag flip tudung. Mak Ngah ni bukan macam Mate. Mak Ngah hanya share info-info sahih saja. You boleh percaya, Mak Ngah punya kabel semua kuat dan fast charging. Ha, baru-baru ni ada orang cakap makan bawang putih atau minum air halia boleh bunuh COVID. Eh, come on lah. Think lah dah. Think lah seriously, okay? Kenapa negara-negara lain spend billions buat vaksin? Ya Allah, tak logik. Mak Ngah sekarang ni nak share tips dan cara yang paling betul untuk membunuh COVID-19, okay? Ini solusinya. Cara nak membunuh COVID-19 adalah ayatnya. Jiran Mak Ngah tu kerja kat hospital. Dia yang cakap ayat nyok ni sesuai untuk sembuh semua jenis penyakit. Ah, sebenarnya nenek moyang kita dah guna dah lama dah. Garanti boleh bunuh COVID, boleh buat tambah lagi tinggi, ah, boleh tambah lagi pandai semua ayat nyok ni. Tak percaya? Tak percaya? Tak apa, tak apa. Ah, Mak Ngah keluarkan artikel ni. Ah, artikel ni membuktikan bahawa ayat nyok ni memang padu. Nak cari barang hilang pun boleh. Ah, banyak orang dah buat dah. So, apa lagi? Hashtag share je lah. Eh, share ayat nyok mu. Ah. Mak Teh tu cakap 40 nurse tu mati sebab second dose vaksin. Second dose vaksin tu dia kata dia racun. Dengar ni. Vaksin ni yang kita dapat tahu adalah racun. Dia mengandungi racun. Aduh, mati. Mati, tak betul news tu, mati. Orang semua sihat belaka. Nak tahu sebab apa? Ah, sebab dah minum ayat nyok. Ah, sebab ayat nyok lah diorang sihat. Ah, minumlah ayat nyok, eh. Hashtag share je lah. Ah. Kalau pergi petrol station, kena pakai glove. Okey, Mak Ngah setuju. Tapi janganlah pakai glove kain. Penutup muka kain tu pun tak boleh pakai. You nak pakai glove kain. So, Mak Ngah nak suggest a better idea. Ah, ni dia. Gelas plastik. Ah. Okey. So, gelas plastik ni ada rahsia dia. Mula-mula gosok. Ada nanti something special keluar. Ah! Nampak tak? You nampak tak? Ah! Ah, nanti apa-apa COVID yang kat sini. Ah, bunuh. Ah, bagus. Alright. So, alright. Jangan lupa share, okey? Terselamatkan diri korang. Hashtag share je lah. Hashtag Mak Ngah COVID killer. Ah. Ah ni, Mak Ngah baru dapat tahu satu benda lagi. Ah, sebenarnya My Sejahtera app tu selepas pukul 8 kita tak boleh pakai sebab nanti dia orang ambil info kita pas kat luar, pas nanti kita kena saman. Hashtag jangan lupa share lah. Siapa doktor? You all, Mak Ngah baru dapat tahu nilai 3 tu sebenarnya part of Selangor. Ya Allah, Mak Ngah tinggal kat Kajang. So bolehlah kita pergi beli karpet sama macam you know, ni lo. Apa jadi? Ya Allah. Min, apa jadi dengan elektrik kita ni, Min? Astaghfirullahaladzim. Lah, Mak ingatkan tu berita palsu. Well, apa-apa pun Power Rangers, ingatlah anda kena berhati-hati di luar sana, especially dengan fake news. Ingat, sharelah video ini kepada rakan-rakan anda. Suruhlah diorang datang ke page Mak Ngah untuk like, share lagi dan subscribe. Ah, cantik macam Mak Ngah. Okay, bye-bye. See you next time. Bye-bye. Take care.
Next time aku kena betul kau orang buat, aku ambil pijak tau ni tau. Aku dah menyirap weh. Dengar ni. Aduh, belakang. Hashtag, weh Min, kau jangan tipu aku kan? Kau tak bayar kan elektrik kan? Anak bertuah. Apa jadi dengan lampu? Weh, aku suruh kau bayar elektrik kan? Aduh, Lim kau wing intern ni kan? Hei, aku bayar kau buat apa? Aish. Yeah.